Hi gang, welcome back. We are trying something new. Actually, I saw this video on YouTube. And dia macam cari foundation and blush. Lepas tu dia just blend in. Like senangnya kan, macam simple lah. So like I'm trying it out. Like jadi ke? Cantik ke? Is it filter? So yeah, giving like natural look macam tu lah. Okay, so we have everything here. Makeup. Ta-da! New makeup bag. Besar ya. Makeup and skincare. This is the video. Dia guna lipstick. Tapi blend. Tengok finishing dia. Is it her skin? Masih lipstick. Lawanya. Benda tu. Lipstick tu. Oh, nampak tak? Dia macam clean girl. Bukan, taklah clean. Nampak natural lah. This is the... Okay. Dia macam nervous. Like, what if teruk and the result? I think yang blush tu, lipstick tu kita guna this colour. Sabar. Okay, dong. Okay. Macam mana je. Then baru kita letak lipstick part. Rasanya dia guna lipstick tau. Tapi dia buat pelik lipstick dia tu. I don't know. Kita start with the sini. Aha. Tapi ni sini sikit. Sini. Dia macam letak je tau. Like calik-calik gitu je. Lah jadi. Okay. Tak pernah terkena sikit. But pink ni like almost blend in dengan my skin. Sini. Dah. Nampak tak? This is the layout. Sama lah. Okay, now kita blend in. The moment of truth. It doesn't blend that well, tapi aduh, kena blend tangan lah sikit sebab dia agak dense. Almost done, tapi macam where's the pink? Tapi kalau tengok tadi pun macam tak nampak sangat pun pink. Allah, sorry. Asli produk dia lah. Produk dia mempengaruhi. Nampaklah kat pipi dia macam pink. Mine nampak lagi kat mata. Kat pipi ni macam terlampau sikit kot. Ataupun my blush tak cukup pigmented. Blush ni tak cukup terang for my skin. Nampak tak? Tak nampak sangat pinknya kan? For me dekat mata tu je nampak sikit-sikit. It is a feel. Patutlah I put another layer. I should. Okay. Now, I put another layer of lipstick dulu. Sebab macam tak nampak kan? Tengoklah blush dia letak banyak mana. Bro, memanglah tak nampak. Oh my god. It look ridiculous. Muka aku macam ruam tau tak? Kamera nampak tak nampak? Tak nampak teruk sangat lah. Tapi dalam cermin.
Like, it's red everywhere. Touch up the whole face. Wow, big dog. Maybe. Maybe it will go better. Oh. Okay, well, kita put on lipstick. Dah siap. Dia ada lah natural macam no makeup makeup look. I can say not bad. Like if you nak cepat, then it's good lah. It's good lah. Macam so, what do you guys think? Dia tak nampak pelik. Ah, tak nampak pelik. That's all. Thank you for watching. Bye.